Assalamualaikum dan salam sejahtera. Keadaan jerbu di Bandaraya Miri kini dilihat kian pulih dan setakat jam 2 petang tadi, bacaan indeks pencemaran udara menunjukkan hanya satu kawasan masih terjejas, iaitu kawasan ILP Miri dengan bacaan 217 IPU. Ia dilihat menurun kepada paras tidak sihat berbanding mencatatkan bacaan paras berbahaya sejak 11 Ogos lalu. Menurut Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Zon Miri, Lau Po Kiong, berkata keadaan jerbu kian pulih setelah pihaknya berjaya mengawal kira-kira 90% kebakaran tanah gambut di kawasan yang terjejas selain bantuan keadaan hujan yang berlaku semalam. Dan dalam usaha memperkasakan operasi pemadaman hari ini, sebuah pesawat bombardier APMM mula digerakkan yang akan fokus memadam kawasan Sektor 1 di Kuala Baram yang kini masih sedikit terjejas. Pesawat berkenaan akan berada selama 5 hari di Miri untuk memastikan kebakaran dapat dikawal sepenuhnya. Dan daripada keadaan semasa, pihak bomba berharap kebakaran akan berjaya dikawal sepenuhnya sebelum sesi persekolahan dibuka pada minggu hadapan. Sekian laporan saya daripada Miri.